Sistem pengangkutan yang lebih baik, lebih sistematik, efisien dan memudahkan merupakan harapan rakyat terhadap kemudahan baru sistem transit rapid RTS Johor Bahru Singapura yang dijangka bermula hujung tahun depan. Tinjauan Esrawani di Larkin Central mendapati pengguna turut mengharapkan harga tiket yang berpatutan. Rata-rata yang ditemui merupakan warga Malaysia yang bekerja di Singapura secara ulang-alik. Saya harapkan dia boleh lebih frequent lah, dia frekuensi. Kalau boleh kan dia lebih banyak lah, banyak bas, tempat duduk, especially bagi orang-orang tua lah. Sebab kan dia pun kadang-kadang pun susah nak naik kan tu orang tua lah. Saya punya bapa kan dia selalu travel juga. Bagi saya, saya nak akan lebih availability lah. Availability tu daripada segi perkhidmatan dan masa ke atau macam mana? Dari perkhidmatan masa penting. Maknanya dia perlu beroperasi 24 jam atau macam mana kalau you rasalah? Oh, I think tak payah 24 jam lah, tapi boleh lebih sikit lah. Sebab kita kadang-kadang kita travel awal-awal pagi. Kita mula-mula travel dekat like maybe 5 o'clock that we travel from out inside from Singapore, then come out maybe sometime late. Nah, tiket yang murah jugalah, tapi nak kurangkan kesesakan custom. Lepas tu boleh memudahkan, cepatkan ke Singapore custom. Lagi apa? Macam mana you sekarang ni, masa berapa lama untuk tunggu ke Singapura? Kalau kadangkala macam lambat sikit jugalah kalau jam dekat custom. Kalau nak cepatkan, train boleh memudahkan kecepatan kita lah. Kalau boleh pun dalam 10 minit ataupun 5 minit dah untuk pergi ke Singapore custom. Kalau bus, jam lah. Kena masuk jam. Lepas tu macam dah tension sikit dah kalau bus. Kalau train, tak ada macam tu kot. Sebab tu satu laluan. Satu laluan. Lagipun tak ada jam lah. Okey, saya harap mungkin dalam masa perjalanan dia akan more towards like macam very systematic lah daripada from what we have right now. Kirakan kita nak kena jangka masa dalam 1-2 jam masuk daripada Johor Bahru ke Singapura kan. So biasanya saya akan ambil dalam 1-2 jam masanya untuk masuk ke Singapura. Tapi kalau with a very systematic approach, then I think it should be helpful lah. It will be assisting all those Malaysian and Singaporean crossing the border lah. Dah kerja ke atau mula tak di Singapura, berapa lama dah kerja? Memang sebelum ni saya duduk di Malaysia, di Johor Bahru, tapi biasanya sebab saya ulang alik pasal isteri saya lah, dia orang Malaysia. Jadi this is why sometimes we have to come in and out lah of Singapore and Johor. Itu dia punya kesesakan dia ada di situ lah. Projek RTS merupakan topik perbincangan sempena lawatan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim di Singapura. Projek itu dijangka mampu memendekkan perjalanan sekitar 15 minit dari Johor ke Singapura. Rangkaian itu mempunyai kapasiti penumpang sebanyak 10,000 orang sejam sekaligus mengurangkan kesesakan trafik.